kita main ML tournament kat so team black lawan dia akan book dengan bunyi team video. Grey. Okay, keputusan akan ada di next story, alright? Next story. Kita, kalau kita menang, dia kalah. Dia tukar baju, tali pinggang dia, dia buat jadi tie. Okay. Lepas tu, dia kena dokong dia. Jadi, okay. Masuk dalam, order makanan, dia kena ambil. Jangan turun langsung sampai keluar. Okay. Kalau kita kalah, kita kena buat macam tu buka juga. Buka baju, tapi kau belakang Aiman macam ni. Okay. Okay. Okay, deal. Salam. Diorang salam. Okay. Salam. Orang orang dah makin datang dah. Ha. Masa 3-4-2 3-4-0. Itu dia. Dia mencari. 3-4-2 mencari poster. Mana dia pergi? Dia mencari poster. Ya. Dua tak ada. Aiman tak dapat. Okay, selepas 15 minit kita mengejar dia orang. And then last kali kita jumpa juga bukan kat McD lah. Tapi kat kedai lain. Ha. So, apa explanation sikit. Weh, kita kalah. Mana kalah? Yalah. Apa benda lah Aiman cakap Aiman. Wah. Kalau korang nak tengok balik video tu. Siapa kalah, siapa menang.